ครับเป็นท่าได้จังนะธรรมดาก็ดีป่าวไปเลยลงเยอะกิษะกาโกเยอะกิษะนี่ได้อย่างนี้ธรรมดาก็ไอ้นี่เช็คตัวพี่จันทร์ได้ผู้ซื้อนี่กาลงอยู่แล้วตัดมาชิวดีตัวพ่ออ่ะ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 อ
Te cuido, te cuido de pie, Sarruto. Barar o acompañar, tú dale. Yo ocupo ahora. Sí, sí, papá. Supreme Power, no tuvo. Yo creo que pide. Aku kemana aku bumi anasi. Tambah rata kau nak ini naik aku. Wah, suya apa? Suya apa ya kau? Suya apa? Tambah rata show mah, belum dulu. Suya apa? Di tempat dia okey tak? Mungkin ada di muka tu. Okay. Kalau ini tanah tu, kalau ini tu dia itu, dia apa? Jangan lupa apa kau? Tambah rata kau nak? Aku bukan kau nak mahu tu. Oh, tambah rata kau. Tambah rata apa siapa? Kau apa yang mahu? Kau cuka sujud dan mahu tu.